Gagal guys, korang nak giveaway redeem code? Yes, di dalam video ini banyak saya selitkan code redeem untuk korang tebus. Syarat dia korang tunggu yang keluar yang macam gini. Card. Ha, ambillah tu. Satu code untuk satu orang sahaja. Server Singapore sahaja tau. Okay. Dan korang jangan skip. Kalau korang skip, korang takkan jumpa card yang macam gini. Dan card ni akan keluar di handphone korang. Dia akan keluar di atas ataupun di desktop. Di TV, saya rasa dia takkan keluar guys. Okay, by the way, welcome back to my YouTube channel, Kamil Zahar. Yes, that's me. Jangan lupa subscribe guys. Guys, berjumpa lagi kita di video kali ini. Saya harap korang semua di kolam sana sihat walafiat. Saya kat sini Alhamdulillah guys, sihat. Guys, di video kali ini saya nak main game Puji Paya. Dan di video kali ini guys, saya nak beli-beli dekat Mystery Shop guys. Ah, utama saya satu je guys. Saya nak dapatkan bundle Teal Youngster dan saya nak dapatkan bundle Pacific Breeze. Tapi di video kali ini saya rasa saya akan dapatkan bundle Teal Youngster dululah guys. Ah, yang macam korang tengok ni, yang perempuan tu pakai yang warna teal. Yang macam warna teal dalam bahasa Melayu apa? Teal, warna teal lah. Warna macam warna turquoise macam tu lah. Kalau yang warna Pacific Breeze tu, bundle tu, dia warna biru. Yang warna biru akan saya akan buat next content, okay? Stay tune, okay? So, tanpa berlengah masa, jom kita masuk ke dalam Free Fire guys dan tengok berapa discount saya dapat. Let's go. Okay guys, kita dah pun masuk guys ke dalam Free Fire. First of all, saya dapat diamond daripada Garena. Terima kasih Garena. Alhamdulillah, 2000 saya dapat. Dan kita masukkan. Oh, by the way, saya dah spin dah. Saya dapat discount 69. Lawa, 69. Dia punya nombor. Saya suka, saya suka, saya suka. Okay, so first of all, saya akan switch ke Teal Youngster dulu. Okay. Dan dia punya syarat, current price korang kena beli 309 untuk dia unlock ni. Baru sebab beli guys. So apa saya nak beli kan? Ini style guys, guys. Macam Power Rangers guys. Dah benda ni. Ini yang macam football guys. Cantik guys. Ini saya perlu dapatkan ni. Saya suka ini. Congratulations. Thank you. Kasih open guys. Ini nanti saya akan buat content guys. Backflip guys. Kita dah tambah emote ke tidak guys ah. Benda penting ke tidak tu. Kita ambil lah guys. Lagi apa yang saya boleh dapat? Oh, dah boleh purchase guys. Ui, banyak guys. Saya boleh dapatkan ni. Okay, saya purchase guys eh. Mantap guys, Teal Youngster bundle. Tapi di dalam poster Teal ni perempuan yang pakai. So saya akan pakai dekat perempuan guys eh. Apa lagi saya boleh dapatkan guys? Ni nak beli ke tak guys? Korang komen kat bawah guys kalau korang nak saya beli. Ini lelaki guys. Ini saya kena dapatkan next content guys eh. Ni saya minat, saya minat. Saya dah dapat perempuan. Mantap lah. Dapat ni cantik tak? Next, next, next. Okay, so jom kita tukar kepada karakter perempuan guys eh. Karakter perempuan, apa mish-mish yang saya kena buat lah. Alang-alang dekat BR saya kena main. Okay, so kita pakai maximum skill. Kita pakai Misha eh. Kita jalan-jalan. Kita jalan pakai Misha. Okay. Lepas tu kita pakai pakai Maxim. Pakai Maxim pula. Yang makan banyak tu, makan cepat tu. Siapa eh? Nama dia saya lupalah. Ya Allah, dah lama sangat tak pakai karakter tu. Maxim, Maxim, Maxim. So, jom kita pakai bundle perempuan yang kita dapat dengan bundle perempuan, bundle Teal. Mantap sekali guys. Style gila kan? Eh? Lepas tu perempuan ni kalau pakai blushing memang comel eh. Tak nak lah, kesian pula. Aku tengok dia sejuk muka. Comel lah. Nampak tu guys. Lepas tu bundle tu. Lepas tu korang tengok kat sini guys. Jadi sebab kalau kita dapatkan Trend Plus tu, dia akan muncul dekat sini guys. Your potential. Nampak tu? Dia macam right. Ha. Yang ini guys. So, ini boleh brand point.
Burn point nak berhenti ke? Yang benda ni? Sketch. Select lah semua. Ni selected ni. So saya nak dapatkan satu lagi next ni guys. Next content. So ni akan ada Densho. Densho soon kan, coming soon. Okay, jom. Kita akan main dekat BR guys. Dan kita jalan-jalan dengan bundle baru kita ni guys. Feel youngster. Let's go. Okay guys, kita dah pun masuk guys ke dalam map kita. Nampak tu plane, airplane dia potential guys. Tak lama lagi potential habis guys. Jom kita turun kat sini. Tengah sikit. 550 gas. Jangan lag. Boleh masuk balik guys Saya dah tekan eject, masuk balik. Saya tak tahu macam mana boleh masuk balik guys. Bot saya hilang. Alamak, saya ni salah pakai pad dah pula. Tak apalah guys. Tak apa. Asalkan saya punya skill betul eh. So, kita berjalan-jalan. Mission saya kena cari cari cendawan. Lawa guys. Tengok bandel baru potensial kat belakang tu guys. Kat tepi kiri kanan pun ada potensial. Tak, belah kanan je guys. Lepas tu kat topi dia ada tulis potensial P kat depan tu. Jadi semak pula. Dekat seluar dia ada tulis potensial dekat depan. Kecil. Style lah. Bagi saya style lah ni. Baju ni. Lagi-lagi dia macam nak kebiru-biru kan. Saya punya favourite biru guys. So kalau Pacific Breeze yang warna satu lagi tu, saya rasa itu adalah favourite saya yang utama lah. Sebab colour dia memang saya suka colour yang tu. Yang dia bagi saya style. Jom kita jalan kan. Tak boleh naik pula. Salah ambil karakter Fang pula. Tapi by the way, karakter Fang saya ni guys, karakter pula pet Fang ni adalah pet baru tau. Kalau korang tengok pet mana, pet saya dia hilang lah kat bawah. Saya nak pakai shotgun lah sekali lagi. Pet tu, pet kat bawah. Jadi saya kalau nampak pet, saya tunjuk. Ni pet Fang guys, pet baru dengan skin tu, dengan top up je guys. Kalau korang top up, korang dapat dah. Tadi ada orang tembak guys. Saya dengar orang tembak tapi dia pakai silencer. Bahaya ke? Yang dia ke? Macam bukan guys. Saya rasa saya tak pakai shotgun lah. Saya pakai SMG pun dah okey dah guys. Saya pakai MP5 ni. Laju mat. Hop, dah sampai dah Bima. Ini kau tulis Tiwa Bima depan lagi. Okey. Jom kita jalan lagi Saya rasa nak beli pack lah, tapi tak ada coin pula. Miskin sangat saya ni.
Relax guys eh. Nasib baik. Saya boleh bunuh dia. Dia ada SKS. Saya pakai SKS lah guys. Mana AR? Tak boleh pakai AR magazine. Bahayanya. Skop 24 nak ambil. In case kalau saya nak berubah. Berubah lagi senjata. Macam saya tukar M40 eh. Macam saya nak tukar pistol tadi tu kepada SKS. Kang saya mencari. Saya dekat belakang musuh. Masuk, masuk. Ini tak perlu. Saya nanti nak pakai bundle baru lagi guys. Bundle yang cantik tu guys yang saya beli tadi tu. Waktu live kot, saya tengok ada orang pakai bundle tu. Bundle macam robot tu guys, yang SWAT warrior tu. Saya tengok kat macam mana orang dapat rupanya dekat situ guys. Sebab saya tak buka lagi mystery shop. So saya tak tahulah. Ui, dalam ni banyak ni token ni. Jom kita naik ke peak. Mengecik di sana ya. M14 tak nak. Kita dah tukar. Okay, ada orang menembak di Bima Sakti Street. Kat atas ni, kat atas ni guys. Ada pembunuhan di atas sini. Oh oh. Dia tak tahu saya kat situ ke. Dia ingatkan dia tembak saya. Tembak orang lain punya. Ui, banyaknya gila dia punya token. Saya tak ada bela bela 3 lah. Oh, saya dah dapat. Saya dah dapat bela 3. Oh oh. Zone. Okay dah, dah hilang. Jom kita naik atas guys. Saya nak tukar ni lah. Function ke tak? Boleh goza pula guys. Masuk. Mantap. Dah sempurna guys. Saya punya senjata dah sempurna. Saya rasa Groza pun dah okey dah guys. Okey, kita ambil ni guys. Kita ambil cendawan ni dulu. Okay, mantap lah. Itu belum dapat Groza X lagi guys. Banyak musuh ni. Apa letak glow wall ke? Bot tak tahu. Selfie lu. SKS. Tak ada Groza X ke? Aku dah dapat Groza X. Mantap guys eh. Kill Youngster. Ini salah satu bundle rare.
Mana? Mana kau tembak mana? Tukar ke tanah. Tinggal 7 orang lagi guys. Pantas pula damage kau-kau kan. Okay, saya nak ambil mushroom. Mushroom tu penting oh, untuk mission saya. Bot, nasib baik bot. Saya dah risau dah guys. Sebab saya tiba salah tu. Oh, bot. Wish. Aduh, pakai silencer eh. Tinggal lagi seorang guys. Tinggal lagi seorang. Kalau jumpa bot, saya nak pakai pedang je lah guys. Kita bunuh melee lah eh. Bahaya kan. Ada silencer. Jom guys. Misi membunuh melee. Pakai melee je. Ah tu. Bot. Oh, bercakap. Ya yeah, guys. Till Youngster guys. Booyah Day 2022. Bundle Booyah Day guys. Limited sampai 31 Oktober guys. Daripada 21 Oktober. So dapatkan dekat Mystery Shop. Gitu. So, dan guys, so korang korang kalau dah dapat kod, tanya saya ucapkan. Siapa yang belum dapat, korang boleh rewind balik cari kad yang keluar dekat belah-belah sini guys eh. Dia keluar muncul tiba-tiba, korang screenshot lah cepat-cepat. Okay, ui, settle. Oh tak settle, nanti saya kena buat mission lain guys. Okay, oh ini settle. Sekejap, saya nak claim ni dulu guys. Dekat lah Royal, Royal ada pumpkin Royal baru ni guys. Banyak lagi benda-benda baru ni. Okay, better lah. Spin 5 terus lah. Spin 1. Okay. So, done. Sampai sini saja video saja guys. Hopefully korang enjoy. Kalau korang suka, korang jangan lupa hit dalam button. Guys, subscribe to channel saya. Turn on. Bila tolong share, komen dekat bawah. Konten apa lagi dekat Free Fire nak saya buat. Game apa lagi nak saya main, korang komen kat bawah. Nanti kita akan interact kat bawah. Okay. Saya ada social media lain juga guys. Semua link social media ada dekat description box. Bila korang klik lah. Lepas tu follow, join saya punya Telegram, saya punya Discord masuklah. Okay. Thank you so much. InsyaAllah. Akhir kata daripada saya guys. Jaga diri, senyum selalu. Dan yang paling penting, enjoy the life. Sampai jumpa di next video. Next content. Bye. Assalamualaikum.